Sekian untuk jam ini, ikuti berita di laman web israwani.com dan anda juga boleh buat aplikasi Israwani di Google Play App Store dan terus tetap sama kami di saluran berita Islam Malaysia. Assalamualaikum dan sampai jumpa. Suruhanjaya Penerbangan Malaysia akan menjalankan fungsinya dengan telus dan tidak berpihak kepada mana-mana industri penerbangan. Jaminan diberi Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Abdul Wahid Omar ketika menggulung perbahasan rak undang-undang Suruhanjaya Penerbangan Malaysia 2015 di Dewan Rakyat. Polis Sepanyol menahan 10 individu yang dipercayai ada kaitan aktiviti keganasan serta kumpulan militan IS. Penahanan dibuat dalam 13 serbuan di 5 bandar di timur laut negara itu termasuk Barcelona. 216 tahanan Puak Yazidi yang ditangkap militan IS di sekitar Sinjar, Iraq dibebaskan. Mereka diserahkan kepada pihak berkuasa Iraq di Himera, barat daya Kirkuk 290 km utara Baghdad. Daripada jumlah tahanan, 40 orang merupakan kanak-kanak. Semuanya di Escrow Awani dan escrowawani.com. Ekonomi Malaysia kekal kukuh disokong oleh kepelbagaian struktur ekonomi negara dan kestabilan institusi termasuk sektor perbankan.